Yang di-Pertuan Agong Al-Zulta Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Abdullah Shah menzahirkan pandangan bahawa persidangan parlimen perlu diadakan secepat mungkin. Ia bagi membolehkan ordinan-ordinan darurat dan pelan pemulihan negara dibahaskan oleh ahli-ahli Dewan Rakyat. Seri Paduka Baginda turut berpandangan program vaksinasi merupakan satu-satunya exit strategi bagi mengawal penularan wabak COVID-19 di negara ini. Kes-kes COVID-19 di ICU masih tidak menunjukkan penurunan ketara meskipun terdapat penurunan kes harian bagi tempoh 2 minggu lockdown. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.